penurunan kadar tambahan kes sejak beberapa hari yang lepas dan kita harap perintah yang diikut dengan taat setia oleh kebanyakan majoriti rakyat akan membuahkan hasil. Itu kami akan bawakan kepada anda secara langsung. Tetapi antara satu lagi fenomena yang dihadapi oleh orang ramai sejak beberapa hari lepas, malah sejak seminggu ataupun dua minggu yang lepas, adalah kehabisan banyak barang keperluan ataupun barang keperluan seperti pembasmi kuman dan topeng muka dijual dengan harga yang tinggi. Ini menimbulkan persoalan, adakah kita ada mekanisme dari segi undang-undang untuk melarang peningkatan harga keperluan seperti topeng muka dan pembasmi kuman dalam situasi krisis kesihatan seperti ini? Untuk berbincang berkenaan dengan perkara ini, di talian sekarang adalah Peguam Azlan Razak. Azlan, okey, persoalan pertamanya adalah itu. Di waktu kita faham ekonomi, permintaan dan pembekalan itu akan meningkatkan harga, konsepnya. Tetapi di waktu ada masalah ataupun krisis membabitkan public health ataupun kesihatan awam, adakah kita ada undang-undang di Malaysia hari ini yang melarang syarikat-syarikat untuk meningkatkan harga barang keperluan perubatan seperti topeng muka, seperti pembasmi kuman untuk mencatut dan mendapatkan keuntungan dengan tinggi dan tidak munasabah, Azlan? Hai. Sebenarnya memang betul kita ada akta ataupun undang-undang yang mengawal harga barangan untuk barang-barang keperluan, yang mana sebenarnya ia dikawal oleh Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 ataupun Price Control and Anti-Profiteering Act 2011, yang mana akta tersebut telah memberi kuasa kepada pihak authority, dalam hal ini Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, berdasarkan Seksyen 4, yang mana mereka ataupun pihak berautoriti ada hak untuk menetapkan harga, sama ada harga minimum, harga runcit ataupun harga yang paling maksimum, yang mana peniaga-peniaga boleh tetapkan untuk menjual barang-barang tersebut. Ada sebarang mungkin ada disebut dalam undang-undang ataupun akta tersebut secara spesifik, mungkin kalau dalam tempoh public health crisis ataupun krisis kecemasan berkaitan dengan kesihatan ataupun seperti sekarang ini perintah kawalan pergerakan, secara spesifiknya kerajaan boleh melarang ataupun melarang syarikat-syarikat penghasil dan pengeluar untuk tidak meningkatkan harga barangan keperluan walaupun permintaan meningkat dan bekalan itu rendah. Betul. Sebenarnya bukan sekadar pada waktu krisis ataupun waktu-waktu tertentu saja, kerana akta ini memberi kuasa yang luas dan munasabah kepada pihak authority untuk menetapkan harga. Jadi sebenarnya dalam mana-mana keadaan sekalipun, akta berdasarkan Seksyen 4 kepada akta yang saya baru sebutkan tadi, iaitu Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, memang ditetapkan bahawa mereka ataupun pihak berkuasa ataupun authority mempunyai suatu kuasa untuk menetapkan. Jadi dalam keadaan-keadaan biasa, memang semua peniaga tertakluk kepada harga kawalan, apatah lagi pada keadaan-keadaan krisis sekarang ni, yang mana saya pun perasan bahawa ada juga pihak yang tidak bertanggungjawab cuba untuk mengambil kesempatan ke atas kesempitan orang. Jadi sebenarnya tidak hanya pada waktu-waktu krisis, waktu-waktu biasa pun akta ini terpakai kepada semua. Jadi apatah lagi pada masa sekarang sebenarnya. Okay. Menarik Azlan sebut terpakai untuk semua, kerana sudah tentu itu ditujukan kepada syarikat, pengeluar, pembekal ataupun pemborong. Tapi bagaimana pula, kerana kita lihat sekarang ini di portal-portal beli belah atas talian sebagai contoh, ada individu secara persendirian menjual kelengkapan-kelengkapan ini dengan harga yang tidak masuk akal tingginya. Sebagai contoh, saya lihat pagi tadi pun topeng muka sehelai sehingga RM10 dijual hanya untuk sehelai. Adakah undang-undang ini juga terpakai untuk individu persendirian seperti itu di portal atas talian? Ya, sebenarnya saya boleh katakan sebagai seorang peguam bahawa undang-undang kita sangat lengkap untuk mengawal isu ini. Sebagaimana yang dinyatakan tadi, pihak-pihak bertanggungjawab mengambil langkah yang sangat tak bertanggungjawab. Pihak-pihak mengambil langkah yang sangat tak bertanggungjawab untuk buat benda-benda yang salah. Jadi akta menetapkan berdasarkan kepada Seksyen 18 untuk hukuman bagi mereka yang melakukan perbuatan-perbuatan yang macam ni. Ada dua bahagian dalam Seksyen 18. Pertama, hukuman kepada syarikat, dan yang kedua adalah hukuman kepada individu. Jadi kalau saya boleh terangkan, sebenarnya hukuman bagi pihak syarikat
yang mana syarikat-syarikat yang didapati bersalah dan disabitkan kesalahan melakukan perbuatan-perbuatan macam tu untuk first offence ataupun kesalahan pertama setelah disabitkan, mereka boleh didenda tidak melebihi RM500,000 dan sekiranya mereka didapati bersalah atas kesalahan kedua dan seterusnya, compound ataupun denda ataupun fine boleh dikenakan kepada mereka tidak melebihi RM1,000,000. Jadi untuk bahagian kedua, iaitu bahagian yang mana hukuman boleh dikenakan terhadap individu yang melakukan perbuatan yang salah ni, denda ataupun compound boleh dikenakan untuk kesalahan pertama tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Dan seterusnya, jika terdapat sabitan ke atas kesalahan kedua dan seterusnya, individu tersebut boleh dikenakan compound ataupun denda tidak melebihi RM250,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya. Jadi sebenarnya Seksyen 18 dalam Akta Kawalan Harta dan Anti Pencatutan 2011 ni sangat lengkap dan sangat komprehensif, dan dia memberi gambaran yang sangat jelas bahawa undang-undang sangat mengambil serius pada peniaga-peniaga, baik individu ataupun body corporate, terhadap isu-isu yang berkaitan dengan naik harga, harga yang tidak terkawal ataupun, dan juga apa-apa yang merangkumi perbuatan-perbuatan yang tidak bertanggungjawab.